sesungguhnya sabak-sabak tu pada permulaan ditimpa musibah. Dan benda ni bukan senang. Dapat satu call, ditimpa musibah, nak keluar daripada mulut inna lillah wa inna ilaihi raji'un, benda ni susah. Nak sabar ni susah. Tapi kalau dia boleh sabar, mula-mula ditimpa musibah, dia sedang mendapat nilai harga nikmat kesabaran yang sempurna. Tapi susah. Susah. Tuan-tuan, saya nak beritahu tuan-tuan, bukan susah, bukan senang, susah. Nak cakap ni yang banyak sabar dan mula-mula ditimpa musibah ni, ni nilai bukan senang, susah. Kena minta dengan Allah. Saya buat dua contoh lah. Kita nak kereta. Kereta sikit punya sayang lah. Punya sayang, duk simpan deposit lah mana-mana. Beli kereta punya sayang. Punya sayang. Berhenti lampu merah, tengok ada habuk, turun lap. Punya sayang. Punya sayang, berhenti lampu merah, turun lap. Nampak habuk. Tengok-tengok ada satu kereta, main balas kereta dia. Allahu Akbar, balas kereta dia. Dia turun, tengok-tengok-tengok, bonet tu hancur tu. Boleh tak dia nak sebut inna lillah wa inna ilaihi rajiun? Boleh tak? Ni sunnah. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillah wa inna. Boleh tak? Macam boleh tak? Balas betul-betul kereta tu habis. Dia turun-turun, dia relax ah. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Siap senyum lagi. Allah, mamak yang balas kereta dia, Allah pak cik, Allah yoyo kari pulik semua keluar. Minta maaf lah saya betul-betul. Kereta ni dunia. Akhirat nanti kekal selama-lamanya. Boleh tak? Ni sunnah. Turun-turun balik, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dah saya betul-betul minta maaf bagi saya, lesen pun tak ada. Kereta ni dunia sementara. Akhirat nanti kekal selama. Boleh tak? Boleh tak pakcik? Ingat turun-turun hang betul-betul haram jadah betul lah. Mata aku tak tahu lah ambuh tamu nak dia kena nak bagi. Tapi kalau dia boleh sebut benda tu, inna subhanallah. Ni kita cakap ni pun belum tentu dia, tapi dia boleh sebut, dahsyatlah. Tapi tak boleh, tapi kena belajar. Kena belajar. Kalau dia boleh sebut benda tu, dia boleh tahan kemarahan ni, duk meluap ni, nak keluar ni, dia boleh tahan. Dia dapat nilai kesabaran yang sempurna. Tapi benda tu payah. Dia buat makan-makan di rumah. Member mai semua di rumah. Anak member tu minum air, tumpah sirap apa semua, basah kapet. Dia duk maki anak dia, hang betul-betul bagi malu kau, aku tak mau bawa dah ramai rumah orang. Kita tengok dia dah marah anak dia. Kita pun kata tak apa, perangai budak-budak macam ni lah, tak salah dah marah dia. Ayak tu tumpah tak ada apa eh. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak cik? Boleh kan? Budak tu pun seronok tengok. Dia pun minum ayak yang baki tu, dia ambil gelas tu, dia baling TV LCD tu, tu terpecah. Pak dia tengok dia tu, budak-budak perangai memang macam ni. Pak dia dah ha, banyaklah budak-budak kata kat dia, hang tahu tak TV ni agak berpedik. Ini maksud as-sabru inda sadamatil ula. Hadis ni sahih, riwayat daripada Imam Muslim. Sabar-sabar tu kata Nabi SAW, mula-mula kita ditimpa musibah dan benda tu bukan senang. Nak kalau minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak beritahu kepada tuan-tuan pun senang, praktikalnya susah. Minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala.